Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam surah Ali Imran ayat 133 yang bermaksud bersegeralah kamu kepada mengerjakan amal-amal yang baik untuk mendapat keampunan dari Tuhan kamu dan mendapat syurga yang bidangnya seluas segala langit dan bumi yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Daripada hadis ini Hadis ini telah menyeru kita untuk segera melaksanakan Segala amal kebajikan serta amal kebaikan Dan perkara ini juga ditegaskan oleh Allah SWT Di dalam firmannya, di dalam surah Ali Imran ayat 133 Yang mana Allah SWT telah memerintahkan kita untuk menyegerakan dalam melaksanakan amal ibadah itu pada Allah Subhanahu wa taala supaya pun, supaya kita mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala yang pertama yang kedua supaya kita mendapat syurga Allah Subhanahu wa taala ha yang mana syurga tersebut besarnya uh, sebidang ataupun se, uh, sejauh mata memandang ha? dan syurga tersebut disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Ha? Jadi tugas kita dekat sini ialah yang pertama segera untuk melaksanakan amal kebaikan, amal ketaatan kepada Allah Taala. Dan yang kedua kita kena jadi orang yang bertakwa. Barulah kita akan mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apabila kita diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita akan masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah merupakan kejayaan kita sebagai hamba Allah bila ditanya apakah kejayaan yang perlu kita capai ialah masuk ke dalam syurga Allah SWT itu di akhirat di dunia kejayaan yang perlu kita capai ialah menjadi hamba Allah yang bertakwa itu adalah merupakan kedudukan kedudukan hamba yang paling tinggi kita nak jadi nabi dah tak boleh sebabnya apa sebab Nabi Muhammad merupakan Nabi yang terakhir Yang kita boleh jadi ialah Hamba Allah yang bertakwa kepada Allah Subhanahu SWT Itu pengajaran yang pertama Pengajaran yang kedua yang boleh kita ambil daripada hadis ini ialah Gunakanlah segala kesempatan dan peluang untuk melakukan amal soleh Sebelum ia hilang berlalu dan kita terlepas peluang tersebut, Alhamdulillah. Hari ini bila kita bangun pagi kita masih bernafas. Allah Subhanahuwataala telah memberikan ha, umur kepada kita ha, telah memberikan peluang kepada kita untuk hidup semula. Jadi tugas kita ialah gunakanlah kesempatan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini dengan sebaik yang mungkin. Ha? Untuk sama-sama kita beramal ibadah, untuk sama-sama kita melakukan amal kebaikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sia-siakan peluang yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah dah tarik nyawa kita, ha? Nyawa dah berada di Hujung kerukung ini Dan tak ada guna Peluang dah tak ada Dan tak sempat untuk kita beramal ibadah Jadi ada peluang ini Gunakanlah sebaik yang mungkin Supaya tak sia-sia Peluang yang diberikan Oleh Allah Subhanahuwataala Kepada kita Yang ketiga Pengajaran yang boleh kita ambil Daripada hadis ini ialah Jadilah seperti pengembara yang sentiasa menyediakan bekalan untuk memastikan bekalan sepanjang pengembaraan sentiasa mencukupi. Kita hidup di dunia ini bukan untuk bersenang-senang, bukan untuk relax-relax, bukan untuk bersuka-suka. Tapi kita hidup di dunia ini seumpama pengembara yang mencari bekalan. Ha jadi bila dah sebut kita ni pengembara mencari bekalan, jadi kena sediakanlah bekalan itu dengan secukupnya. Ha supaya perjalanan kita menuju akhirat itu akan menjadi selamat, akan menjadi mudah untuk menuju ke syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang keempat, pengajaran yang boleh kita ambil daripada hadis ini ialah sentiasa berhati-hati terhadap siksaan azab Allah Subhanahu wa taala kerana sesungguhnya sikap berhati-hati ini merupakan sikap seorang musafir yang sentiasa berwaspada agar tidak tersesat daripada landasan jalan yang sebenar. Ha, eh? Jadi kita dekat dulu ini kena berhati-hati dalam setiap langkah dalam setiap tindakan laku kita kena berhati-hati dan berwaspada terhadap azab Allah Subhanahu wa taala dan perkara ini merupakan sikap seorang musafir yang mana seorang musafir ini dia sentiasa berwaspada sentiasa berhati-hati agar dalam perjalanan tersebut tidak tersesat jadi kita sebagai hamba Allah perlu bersikap begitu. Kita kena berhati-hati terhadap siksaan, terhadap azab ya, yang telah disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita sentiasa berada di jalan yang benar. Sebab itu satu hari paling ya, kurang 17 kali kita berdoa Saya mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam solat kita. Jadi itu apa doanya? Inginas rawan mustaqim. Ya Allah ya Tuanku tunjukkanlah aku jalan yang lurus. Apa itu jalan yang lurus? Surah Al Jina Al Amr jalan yang diredahi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pengajaran yang terima yang boleh kita ambil daripada hadis ini adalah berhati-hati dari tawan yang buruk akhlak. Ini yang paling penting sekali. Eh? Kita sebagai manusia yeah. Eh, yeah. yang mempunyai yeah. uh, masyarakat yang mempunyai sahabat yang mempunyai kawan-kawan perlu berhati-hati dalam memilih kawan. Lebih-lebih lagi jangan kita berkawan dengan orang yang buruk akidahnya. Kerana apa? Kerana kita takut terpengaruh ha? Ataupun kita terikut-ikut ha? dengan ahlak buruk terdiam ha? Ataupun dengan buruk ahlak kawan kita tersebut ha? Dan perkara ini menjadi satu perkara yang, aa, ber, yang beratlah sebenarnya ha? Bila kita terpengaruh dengan kawan-kawan kita perkara ini yang menjadi penghalang untuk kita menjadi orang yang soleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Eh, sebab perkara ini telah berlaku pada hari ini. Kadang-kadang kita tengok anak-anak muda. Anak-anak muda lah kebanyakannya. Bila dia berkawan dan ada seorang kawan tu Uh, suka melaksanakan solat tapi diremeh-remehkan oleh kawan. Ada yang malah ada yang mengatakan apalah kau solat, ah uh, solat orang dulu-dulu punya solat, sekarang dah tak payah solat. Uh, jadi berhati-hati dengan perkara tersebut. Ini banyak berlaku, eh? Uh, banyak berlaku dan terjadi pada hari ini. Uh, bagi anak-anak muda, siapa yang melakukan solat, siapa yang melakukan amal kebaikan bagi mereka itu perkara yang Maksudnya apa orang panggil uh, Diremeh-remehkan lah uh, Diremeh-remehkan uh, Kau ni kolot lah uh, Macam lah orang lah kalau Jawa ni cakap eh. uh, Jadi berhati-hati Perkara ini banyak terjadi uh, Ini bukan main-main eh uh, Ini memang terjadi uh, Dan saya pun pernah mengalami perkara itu eh, uh, Bila kita jadi seorang yang menasarkan solat orang yang beriman maksudnya melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ada segelisir tahun kita menganggap kita ni macam orang yang kodol ha, eh? Itu berhati-hati ha, eh? Jadi kita sebagai ibu bapa, sebagai orang tua kena pastikan Perkara itu tidak terjadi di dalam keluarga kita Lebih-lebih lagi di dalam keturunan kita Menjadi tanggungjawab kita untuk menjaga keluarga kita daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir sekali, pengajaran yang boleh kita ambil daripada hadis ini ialah pekerjaan di dunia dituntut untuk menjaga jiwa dan mendatangkan manfaat. Ha? Apa maksudnya? Segala apa yang kita laksanakan Segala pekerjaan yang kita laksanakan di dunia ini Mestilah pekerjaan tersebut mendatangkan manfaat kepada hari akhirat Ini bermakna sebagai seorang Muslim Kita tidak boleh melaksanakan ataupun melakukan kerja di dunia ini dengan sia-sia Kerja yang sia-sia Sebagai seorang Muslim Wajib kita tinggalkan Sebagai seorang Muslim Kita hanya membuat kerja Yang boleh mendatangkan manfaat Kepada akhirat kita Kerana apa? Kerana akhirat merupakan tujuan kita Merupakan destinasi kita yang utama Dunia ini adalah tempat untuk kita mencari bekalan sahaja jadi bila mencari bekalan Janganlah kita membuat perkara yang serius ha, Jadi itulah sedikit-sedikit Pengajaran yang boleh kita ambil Daripada hadis yang dipongsikan Mudah-mudahan apa yang dipongsikan ini Dapat memberikan manfaat kepada kita semua Dapat menambahkan pengetahuan kepada kita semua Dan yang paling penting sekali Dapat menambahkan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan semoga kita semua menjadi hamba Allah yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala dan seterusnya masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin apa yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala apa yang kurang datang daripada kelemahan diri saya sendiri kita tutup pertemuan kita pada pagi ini dengan tasbih qotor dan salawat سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك سبحانك اللهم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان على يرسل الى الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته